A'udzu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Alhamdulillah ibu ayah-ayah ikhwan ayah, akhwat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Syukur pada Allah. Kita sambung kursus fi'il mudhari' kita siri yang ke-10 dan untuk siri yang ke-10 ini kita belajar mengenai la nahiyah la nahiyah yang masuk pada fi'il mudhari' dan ia akan mengubah makna daripada makna biasa kepada makna larangan bila masuk la nahiyah Terjemahnya akan jadi jangan. Akan jadi jangan. Ibu ayah yang dimulakan Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga la nahiyah. Bila masuk pada fi'il mudarek. Maka dia akan mengubah keadaan fi'il mudarek itu. Ha, macam kita ulang kaji balik. Biasanya secara asas fi'il mudarek. Secara asasnya ia dalam keadaan rafak. rafa'. Rafa'nya kalau kotak warna kuning tu biasanya rafa'nya dengan baris depan. Contoh yang saya berikan sekarang nota 43, saya tulis yadrib membawa mati. Asalnya yadribu. Asalnya yadribu. Ataupun yarju. Yarju sebelah kiri tu yarju kotak pertama, yarju asalnya ada waw yarju ada huruf in lah okey ha tu ketika rafa tetapi ketika masuk la nahya maka dia akan mengubah dia akan mengubah uh, fiil mudhari dari rafa kepada dipanggil i'rab ataupun keadaan i'rabnya jazam ja, jim zaim jazam jazm ini hanya ada pada fiil mudhari' saja. Ha, kalau untuk isim kata nama dia ada rafa', ada nasab, ada jar. Jar. Tapi untuk fiil mudhari' dia ada rafa', dia ada nasab macam kita dah belajar nasab sebelum ni dan dia ada jazm. Jazm. Ha, jazm tu di antaranya tengok Tajuk yang saya berikan nota 43 tu. Misalnya, didahului la nahiyah ataupun lam amar ataupun lam ataupun lama. Yang kemudian, itu kita akan belajar kemudian lah. Kita fokus pada la nahiyah dulu. Jadi, ibu ayah yang darah maafkan Allah, la nahiyah ni bila masuk pada fiil mudhari' Contohlah saya kata. Contoh saya kata, kamu bersedih. Ha, sedih dalam bahasa Arab fi'il madinya hazina. Hazina mudhari'nya yahzanu. Ya hadas zainun yahzanu. Yahzanu. Yahzanu dia sedih. Kalau saya nak kata janganlah dia sedih, ibu ayah. Kita nak kata macam mana? Ha, kita tak kata la yahzanu. Kita akan matikan belakang. La yahzan la yahzan jangan dia sedih ha, contoh dalam saya berikan di sini yadribu asalnya yadribu dia memukul kalau janganlah dia pukul dia seorang lelaki janganlah dia seorang lelaki memukul maka kotak warna kuning tu kalau dia akhirnya bukan huruf illah bukan huruf alif wau ataupun ya maka kita matikan akhir. Lihat yadribu bila masuk la nahya kita akan sebut la yadriba. Jangan dia pukul la yadriba macam tu. Kemudian kotak yang kedua yadribani contohnya asalnya yadribani. Kalau kotak warna putih tu kalau kita sebut dengan huruf nun di belakang bermakna As itu ketika rafa ada nun yadribani petak ketiga yadribuna ha, itu ketika rafa kalau masuk la nahya maka keadaan i'rab itu akan berubah kepada jazam alamat jazamnya alamatnya macam tadi kotak warna kuning alamat ataupun tanda nak kenal dia huruf akhir kita matikan kalau bukan huruf alif waw ya. Tapi kotak warna putih tu ha, cara kita nak kenal dia kita kena buang nun dia, hazaf nun dia. Bermana fi'il mudhari' kotak warna putih ni ketika nasab yang kita dah belajar sebelum ni dan ketika jazam yang kita belajar sekarang ha, ketika mana nasab ataupun jazam caranya alamatnya adalah dengan dihazafkan dibuang huruf nun di akhir contoh kotak kedua yadribani mereka berdua lelaki sedang memukul kalau janganlah mereka berdua memukul maka kita buang nun belakang la yadriba jangan mereka berdua lelaki memukul ada juga la tapi la yang teribah ni. Kalau jumpa la, tapi nun di belakang tu kekal, itu bukan la nahiyah. Itu la nafiyah. La memberi makna nafi. Kalau jumpa la, kotak warna kuning tu, belakang tetap baris depan. Ataupun jumpa la, kotak warna putih ni, belakangnya tetap nun tu ada. Maka la tu namanya la nafiyah. Terjemahnya tidak saja. Tapi kalau la nahiyah, terjemahnya akan diterjemahkan jangan. Larangan ya jangan. Okey. Ibu ayah yang dirahmati Allah Taala, kalau kita tengok pada sebelah kiri ni, sebelah kiri ni yang ada a uh, asalnya kotak pertama ni, ya oh sorry. Yarju ni asalnya ada waw. Waw tu huruf illah. Yarju kalau huruf akhir ni adalah huruf illah maka bila masuk la nahya alamat ataupun tanda ia menjadi jazam dia ia dalam keadaan jazam adalah dengan kita kena buang huruf sakit tersebut <coughs> kita kena buang huruf waw tersebut asalnya yarju jadi yarju la yarju Janganlah dia berharap la yarju kalau yarju ada waw panjang yarju dia berharap <coughs> kalau adalah di depan yarju waw tu tak buang la yarju dia tidak berharap tapi kalau waw tu dibuang la yarju macam ni janganlah dia berharap Ya, Boleh beza ya. Ha macam tu. Ada pun kotak yang warna kelabu ni. Macam saya kata. Kotak warna kelabu ni ada tambahan nun di belakang. Tambahan nun niswah ni. Fi'il mudhorek. Fi'il mudhorek kalau ada belakangnya nun niswah. Nun jama' mu'annas. Nun yang beri makna ramai untuk perempuan pada fi'il mudhorek. Baik dia rafa' ah ke. Baik dia nasab ke. Baik dia jazam ke. Nun ini tak boleh dibuang selama-lamanya. Kenapa tak boleh buang? Kerana nun inilah yang memberi makna ramai untuk perempuan. Kalau nun tu tak ada, maka hilanglah makna ramai untuk perempuan pada fi'il mudhari'. jadi tak sampai maksud dia. <coughs> jadi apa point dia ibu ya? Untuk uh, siri ke-10 ini, point dia la nahiyah bila masuk pada fiil mudhari' pertama sekali dia akan menjazamkan. Menjazamkan tu macam mana? Kalau kotak warna kuning, alamat jazamnya adalah dengan ha, kita matikan huruf akhir. Kalau huruf akhirnya huruf illah, alif, waw, ya kita buang. Kalau kotak warna putih, alamat jazamnya adalah dengan menghazafkan. Ha, membuang nun dia. Kotak warna kelabu selama-lamanya tak boleh dibuang huruf nun tersebut. Okey. Kemudian poin kedua. La nahya akan memberi makna jangan. Nahya, larangan, jangan. Kalau kalau la tapi tak memberi makna jangan, biasanya itu dipanggil la nafiah. La memberi makna tidak. Jadi ibu bapa yang sebelum kita rujuk pada Al-Quran, Ibu ayah eh, ada sebarang soalan, insyaAllah boleh bertanya. Sebelum kita rujuk kepada Al-Quran. Kalau ada boleh bertanya. Tak ada ya? Eh? Saat tak tanya ada, Ah, ha, boleh, boleh, boleh. Uh, apa beza maksud lam lama tu lah? Eh? Oh, cikgu Bumi ada tak perasan. Lam lama, lam lama kita tak belajar lagi malam ni. Tapi dua-dua tu nafi. Lam, lam boleh terjemah tidak lama tu boleh terjemah belum pernah. Ha, tapi itu secara basic. Nah, ha, lam tidak, lama tu belum pernah. Tapi secara basic terjemahnya macam tu. Mungkin terjemahnya boleh berubah-ubah tapi masih lagi dengan makna nafi. Okey, ibu ayah kita sama-sama buka Al-Quran. Al-Quran, cuba ibu ayah cari dalam quran Kita, apa, kita buka dulu mana-mana surah yang kita biasa baca kalau ada surah lain boleh bagi tahu insyaallah Allah. buka surah yasin lah okey okay. kalau ada contoh nak bagi tahu boleh bagi tahu ya Okay. Kalau ada yang jumpa mana-mana contoh boleh beritahu Surah Yasin setakat ni Ha. Siapa tu? Okey, Ibu Sofia. Dengar ke suara Ibu Ustaz? Ada dengar, dengar Ibu. Dengar ya, sebab Ibu tenggelam tiba Ustaz punya kerana lain Ibu oh, itu. terbatas. <laughs> ha. ha. Baik, kalau surah Al-Kahfi Ustaz. Boleh Ibu. Uh, surah Al-Kahfi ayat 28. Surah Ibu? Muka surat uh, 297. 297 ya. Okey. Ayat? Ayat 28. Ayat 28, okey. Ada wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi wala ta'du aynaka. Bagus ibu. Si, ha, Dengan bagus. wala ah. Ha. Ada dua bagus ibu si, masya-Allah. Bagus-bagus hmm. sangat. Okey, ibu semua tengok ya. Fokus ayat 28 surah Al-Kahfi. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Subhanahu wa taala, Wasbir nafsaka dan sabarkanlah dirimu ma'alladzina yad'una rabbahum bersama orang-orang yang menyuruh Tuhan mereka bila ghadati wal pada waktu pagi dan petang. Yuridu nawajha di mana mereka mengharapkan wajah Allah maksudnya keridaan Allah wala ta'du ta dan janganlah kamu berpaling memalingkan aina ke kedua matamu janganlah kedua matamu berpaling anhum daripada mereka okey cuba ibu supaya bacakan terjemahnya betul tak ada terjemah jangan ya janganlah kamu berpaling memalingkan mata kamu muka kamu dari mereka janganlah kamu memalingkan muka, muka kamu maksudnya mata kamulah okey jadi ibu ayah semua ta'lu tu Asalnya ada waw ta'du ta Asalnya ta'du ta ada waw Jadi Ibu Sofia, waw tu huruf apa di belakang? Uh, inlah. Huruf illah Maka kalau ada la nahiyah begini Kalau ada huruf illah dibuang. di belakang uh, Apa dibuang? Dibuang Dibuang di, di jazam Eh dibuang bukan jazam, dibuang <laughs> Dibuang ataupun nama istilah buang tu Ha? Hazaf Hazaf Di Hazaf Okey Asalnya ta'du ta tapi bila masuk la nahya maka dibaca wala ta'du ta dibuang waw tersebut. Janganlah uh, ta'du ta ainaka jangan berpaling oleh wajahmu daripada mereka. Okey. Bagus ibu. Kemudian wala tuti. Ibu ibu semua tengok ya wala tuti. Asalnya <coughs> ini kena <coughs> Ni kena dengar betul-betul. Tuti' tu asalnya tuti'u. Dengar betul-betul ibu ya. Ta ta ya ain. Asalnya ta -pa -ya -ain". Asalnya, ta ya mati ain. Tuti'u. Asalnya tuti'u kamu ta'at. Tuti'u kamu ta'at. Bila masuk la nahiyah, jadi Ibu Sofia, ah. bila masuk la nahya, apakah huruf akhir sekarang ni? Eh? Huruf uh, akhir, ain Ain, bila masuk la nahya Maka huruf ain yang asalnya baris depan, tuti'u tadi Ain ditukar pada baris mati jadi ain mati Ya pun mati Bertemu tak ya mati dan ain mati, bertemu tak dua tanda mati tu? Ya yeah. Bila bertemu dua tanda mati, apa kita nak buat? Buang satu. Buang salah satu, satu iaitu kita buang huruf ilah dia. Buang, huruf, tu, ilah, buang huruf ilah ya betul. Buang ilah. Lepas tu kita baca wala tuti' ibu ayah. Janganlah kamu taat man aghfalna qalbahu orang yang kami lalaikan hatinya an zikrina daripada mengingati kami. Jadi ibu-ibu ayah semua jelas ya. Wala tuti' janganlah kamu taat. Caranya kita nak kenal la tu la nahya. Ha, macam tu ni. Kalau fi'il mudhari dia kotak ketujuh untuk kamu. Asalnya tu Ulang balik. Kemudian oleh la tu la Maka huruf akhir dimatikan. Jadi la tu Ya pun mati. Ain pun mati. Maka huruf bertemu dua tanda mati. Ya dibuang. Jadilah wala tuti' Bagus Ibu Sofia contoh yang sangat bagus Ibu-ibu yang lain dapat dapat tangkap? Dapat ya? Dapat faham ya? Okey bagus Ada contoh lain Ibu ya? Nak, nak, nak kongsikan? Boleh kongsikan mana-mana ayat? Okay. Ustaz Ibu Mayunah, Surah Anissa Ustaz Anissa Ibu Ayat 29. Ayat 29 surat 83 Lapan tiga menggunakan surat Lapan tiga Lapan tiga Ayat berapa tadi Ibu? Dua puluh sembilan Ayat dua puluh sembilan Bagus Ibu contoh yang bagus Ah, ada berapa contoh dalam tu Ibu? Ada dua Ustaz Bagus Ibu ada dua Firman Allah Ta'ala ayat dua puluh sembilan Surah uh, An-Nisa Ibu kan? بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل لا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل الا ان تكون تجاره الا ان تكون تجاره عن ترضى منكم wa la taqtuloo anfusakum innallaha kana bikum rahima subhanallahu alazim maknanya wahai orang beriman janganlah kamu makan harta kamu antara kamu dengan cara yang batil melainkan melalui perniagaan yang saling meredai di antara kamu jadi ibu ibu maimunah tengok la taqulu jadi Ibu Memunah tak kulu tu kalau tak adalah dia baca macam mana asalnya? Kalau tak adalah nahiyah tu Tak kuluna Tak kuluna bermakna ketika rafak dengan mengekalkan nun Tak kuluna Kamu semua makan Fi'l-Muzarif kotak berapa Ibu? Tak kuluna Kotak sembilan Kotak sembilan ada makna apa? Kamu Kamu seorang ke ramai? Kamu semua Kamu semua, kamu ramai, Okey Sekarang ni Ibu bila masuk la tu La tu apa nama la nya ibu? La nahia. La nahia. Apa la nahia akan buat pada fi'il mudhari' tadi yang asalnya ada nun? Dia akan menjazamkan ustaz. Dia akan menjazamkan daripada rafa' tukar kepada i'rab jazam. Apakah alamat jazamnya? Cara kita nak kenal dia? Uh, uh, dia buang nun, hazaf nun. Ah ha, dengan cara penghazafan nun. Cuma ni ibu, ini kotak yang ke-9. Bermana kalau fi'il mudhari' di belakangnya ada tambah waw nun baik kotak tiga atau sembilan apa biasanya kita buat lepas buang nun tu? Tambah alif Ustaz. Ah, ha, gantikan dengan alif. Ha, ah, tu ibu jumpa kan la tak kulu ada alif kan? Ya. Yeah. Ha, ah, jadi la tak kulu jangan kamu semua makan. Cuba ibu bacakan terjemah la tak kulu saja. Janganlah kamu kamu makan. Ah janganlah kamu makan. Bermakna kamu tu untuk ramai. Okey ibu, illa an takuna tijaratan antara di minkum wa la taqtul anfusakum. La taqtulu. Jadi ibu imunah kalimat taqtulu, asalnya ketika rafak macam mana? La taqtuluna. Asalnya taqtuluna. Okey dengan dikekalkan nun. Taqtuluna kotak fa'il mudarek nombor berapa? Kotak sembilan Ustaz. Kotak sembilan. Kotak sembilan ada makna apa ibu? kamu ramai. Ada mana kamu untuk ramai. Sekarang ni masuk la, la tu la apa? La nahiyah Ustaz. La nahiyah akan menyebabkan eh, roh dia daripada rafak tukar kepada jazam. Jazam. Apakah alamat jazam bagi fi'il mudhorek yang ada tambah waw nun di belakang? Hazaf nun Ustaz. Hazaf nun. Pasal tu dibaca wala taqtulu. Janganlah kalian semua uh, membunuh. Cuba ibu bacakan sejemah dia. Dan janganlah kamu berbunuh-bunuhan. Jangan kamu berbunuh-bunuhan. Bagus ibu, Masya Allah. Tembarakallah. Contoh yang sangat saya bagus. Okey, bagus. Ada contoh lain ibu ya? Boleh? Boleh cari lagi? Hmm. Saya tunggu. Ada takde okay. Tak ada eh? Okay, tak ada. Ataupun uh, ibu ibu ayah. Okay. surah Yasin kalau ayat ala yahzung ka kauluhum tu kira ke? Okay, cikgu Mukmin surah apa? Surah Yasin ayat uh, surat 445. Okay, bagus. Surah 445. 4, ayat 76. 4, okay. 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 Ayat tujuh puluh enam eh. Oh, Fala. Betul. Bagus. Contoh yang betul. Contoh yang betul. Fala yahzun ke? Qawluhum. Bagus cik. Okay. Ibu boleh tengok ya. Fala yahzun. Asalnya yahzunu. Ha, yahzunu maksudnya sedih. Yahzunu dia sedih. Okay. Tetapi la ni la nahiyah. La nahiyah. Janganlah perkataan mereka itu menyebabkan kau jadi sedih wahai Muhammad. Jadi kita buktikan betul ke la tu memberi makna jangan. Cuba cikgu bacakan terjemah fala yahzun. Ah saya tak ada tafsir ada. Ah, tak apa tak apa. Cikgu macam cik kat luar tu bunyi kereta tu. kat kat luar <laughs> kat luar ni. Masya-Allah bagus cikgu. Okey ada ibu ayah yang nak kongsikan terjemah tolong. Ayat 76 surah Yasin tu. Siapa boleh, boleh, baca kata jemaah dia? Okay, Maka janganlah engkau disedihkan Ah, janganlah engkau disedihkan oleh perkataan mereka Nampak ibu yang nampak ada janganlah ah, Macam mana cikgu mommy boleh kenal kerana nampak Yahzun tu Nun tu mati ah, La Yahzun, Nun tu mati Bermakna macam kita belajar tadi Ustaz kata kalau belakang tu mati Mungkin ini La Nahiyah Ternyata betul ia La Nahiyah Bagus cikgu Masya Allah Tabarakallah Ada lagi contoh lain ni boleh Kalau dapat satu lagi Ada masa lagi sikit Ada Haa Okey cikgu Ibu Kalau surah Al-Kahfi Muka surat <tuh> 296 Okey Wala taqulan Okey bagus ibu. Markus 2.96. Ayat berapa ibu? Ayat 23. Ayat 23. Okey. Bagus ibu. Hmm. Jadi ibu ayah pada Fik surah Al-Kafi ayat 23 ini. Sekejap ya. Oh dia keluar kat saya macam ni pula. Ha, Okey dah. Ayat 23. Wala taqulanna. Ibu ayah yang, yang dimulakan Allah. Wala taqulanna tu. Mesti terjemahnya jangan kan? Betul. Asalnya ibu ayah. Asalnya la taqul. Uh, Ustaz. Ustaz kata tadi. Lam tu. Uh, ini ibu ayah ya. Asalnya kalau tak ada nun sabdu tu. La taqul. Jangan kamu kata. Tetapi kerana ada nun sabdu. Kaedahnya lari sikit. Nun takkit Saqilah nama dia. Okay. Cuba ibu tengok terjemah dia. Jangan sesekali kamu kata. Betul tak Ibu Sofia? Betul Ustaz. Mesti ada jangan sesekali kerana dia punya penaf larangan itu larangan yang tegas dengan adanya nun, nun takit bersabdu di belakang. Jadi betul, oleh kerana uh, perbahasan dia dah up level ni satu lagi saya tak bahaskan saya tak bahaskan kalimah la taqulanna walaupun betul tetapi dia agak tinggi sedikit contohnya uh, cuma ibu ya atas tu Fala tumari. ah ha, tu. Fala tumari itu ah ha, contoh la nahiyah. Ya. Ha. ah, okay. <tuh> Qur rabbi a'lamu bi'anatihim ma ya'lamum illa qalil. Fala tumari fihim illa mira'an zahira. Okey. Fala tumari. Janganlah. Tumari fihim. Saya lupa terjemah dia. Uh, ha, cuba ibu baca kan Wala jangan, jangan, maka janganlah engkau berbahas. Ah, okay. janganlah engkau berbahas. Janganlah engkau berbahas dengan orang-orang Yahudi pasal Ashabul Kahfi kerana mereka ni punya ilmu pun banyak bercanggah. Kalau nak tahu pasal Ashabul Kahfi, tanya pada ulama-ulama Al-Quran. Ah jangan, dengan tanya pada Ashab, tanya pada orang Yahudi. Walaupun dalam perbahasan agama Yahudi ada sebut pasal Ashabul Kahfi, tapi banyak penyelewengan telah berlaku dan banyak perbahasan yang tak betul. Maka Allah kata fala tumari fihim. Janganlah kamu berbahas uh, apa ni dengan orang-orang Yahudi mengenai ashabul ya kafi. Jadi ibu-ibu semua itu beberapa contoh dalam Quran la nahiyah. Jadi adakah pelajaran kita pada malam ini sedikit sebanyak dapat bantu kefahaman ibu-ibu semua, ibu ayah semua? Dapat ke ibu mana dapat? Alhamdulillah dapat ustaz. Dapat ibu ya. Cikgu Mumin dapat insya-Allah. Alhamdulillah ustaz, saya dapat benda baru ini. Cikgu minta tengah, tengah mesyuarat ke apa ni? Saya <laughs> tengah keluar tinggal ni Ustaz. Bagus cikgu. Masya Allah. Masya Allah. Tuankan -tuan saya. Masya Allah ya. Uh, hmm. Tengah keluar. Uh, Ustazah Fatinah. Faham? Dapat? Faham Ustaz. Okey. Nanti tolong ajarkan pada uh, pelajar yang lain. Insya Allah. Uh, Kak Syarifah dapat? Kak Syarifah? Dapat Ustaz. Alhamdulillah. Ibu Sofia dapat insya Allah ya. InsyaAllah dapat Ustaz. Cuma nak tanya sikit kalau Boleh. Kalau kalau bertemu uh, Ain katalah huruf akhir tu mati kemudian di depan dia ada huruf mati maka dia kehidupkannya hidupkan dia. Macam ibu? Contoh uh, fala tuti'il mukadzibin. Oh fala tuti'il mukadzibin. Okey uh, itu itu dah memang Ain tu mati kan. Asalnya yeah. fala tuti'. Jadi Ain tu dibaca bari bawah kerana masalah iltiqat satinain ain mati dengan lam fala tuqil tu, ah. tu. Ah, itu masalah irtiqat sakinain antara huruf ain yang mati dengan lam oh, pertemuan dua huruf mati ya ya ah, betul okey oh, baik ah, okey bu ibu, ibu zaini tak jelas alhamdulillah ustaz alhamdulillah ibu alhamdulillah kita itu lain ibu, ibu semua ya insyaallah kita sambung lepas ni dengan pengajian terjemah surah al-kahf surah al-mulk ayat yang ke Uh, 11 insyaallah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi alamin wassalatu wassalamu ala muhammadin wa ala alihi ajmain rabbana zalamna anfusana wa